بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستن بسنة يوم الدين أما بعد Muslimin dan muslimat, para pelajar, para pencinta ilmu sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada hari ini 29 Zulkaedah 1443 bersamaan dengan 29 Jun 2022 kita dapat teruskan pengajian kita dalam kitab Fathul Muin Syarah Qurratul Ain yang ditulis oleh Zainuddin Al-Malibari. Tajuk kita pada kali ini ialah fadilat takbiratul ihram. Bagi pelajar yang ada kitab warna hijau nombor 174, kitab yang lama 164. Nombor muka surat dia Tajuk dia nya wa fadilatu taharrumin ma'a imamihi bihudurihi. Dan didapati dan fadilat takbiratul ihram itu didapati berserta dengan imam. Maknanya bihudurihi dengan kehadirannya. Ia ya, yakni kehadiran makmum pada waktu takbiratul ihram imam itu apa dia maksud ayat ni agak turun naik maksud dia nya pahala takbiratul ihram yang dianjurkan itu kita akan dapat bila bila kita takbir sekali dengan imam bukan serentak mana imam takbir Allahu Akbar Dia sudah kita pun Allahu Akbar ha, Jangan lambat Dan makmum itu Tengok kita tu Dan makmum itu melakukan takbiratul ihramnya itu Selepas daripada takbiratul ihram imamnya itu Kita jangan serentak Takbir lain Tanda pelajar Takbir intiqalat Kalau kita terdahulu daripada imam Tak batal solat Tapi kalau awak pergi takbir Sebelum imam Takbir untuk ikhram Tak sah solat Sebab kita Start engine sebelum imam Mana boleh ha, Itu kena je lah Dengan tidak Maknanya kita kena takbir Selepas imam takbir Kita terus bertakbir Dengan tidak menundakan waktunya mana kita tidak menangguh-nangguhkan waktu Maka apabila makmum itu tidak hadir Waktu imam takbiratul ihram Eh hey, Imam mula takbiratul ihram Allahu Akbar Kita tak ada lagi, duduk rumah Baru nak mari masjid Selepahlah tak, Pahala takbiratul ihram bersama imam Ah, ha, ni ni banyak terjadi ni. Tanda baik-baik pelajar ni. Yang ini banyak terjadi Jadi macam mana Letak nombor dua Atau Ataupun ia memperlewatkannya Walaupun ia telah hadir waktu itu Eh hey, Itu email kat takbir ni Allah muduk yo ya belakang Duk buah cumi kawal lah macam-macam benda lagi Duk baca, duk baca whatsapp telefon ke Siapa imam bismillahirrahmanirrahim. Habislahlah pahala takbiratul ihram bersama imam. Boleh takbiratul ihram. Boleh rakaat tapi fadilat kelebihan takbiratul ihram sama imam itu sudah terluput. Rugi. Hak ni ni kita tengok ramai orang kerugian di sini. Ramai ke tidak? Ramai orang rugi di sini. Apa yang rugi? Dia takbiratul ihram, Haa. Lambat. Buah dulu. Ya ya, bari tolak, bari tolak. Itu semua tu mainan syaitan belaka tu. Syaitan nak melewat, melengoh lengah kan sehingga kamu tidak dapat tak dapat apa? Tak dapat pahala takbiratul ihram. Sangatlah rugi. Sangatlah malang, mari bawa masjid tak dapat pahala yang tersebut. Maka terluputlah fadilat paldi, takbiratul ihram bersama imamnya itu. Luputlah dia bersama imamnya itu. Baik. Benar. Ha? memang makmum itu diampunkan. Kalau ia terlewat itu kerana was-was yang sedikit. Aha, ada juga dia punya naam yughtafaru lahu waswasatun khafifatun dia kata kalau kita was -was sikit lah. lambat sikit nak akak takbir tu Allah Allah nah, tergagak sikit maka itu dimaafkan waswas -was ringan atau sedikit itu ialah yang tidak membawa kepada terluput kerana waswa itu Dua rukun perbuatan Walaupun panjang atau pendek Kalau lebih lagi daripada itu Maka waswa itu berat Dia kata waswa hak ringan ni Tak lupuk dua rukun Dari bagi kita itu sudah berat itu Waswa ringan ni maknanya sekadar Imam mula baca patiha tu dia boleh masuk dah Tapi kalau habis patiha Dua orang du, Allah Itu itu waswah kabir nama dia tu. Nah, waswah berat dah tu bukannya waswah sikit-sikit. Nah. Waswah ni penyakit. Kita kena usahalah lawan dia. Kalau tak lawan dia agak pak nah. Dan mendapat tulis pelajar, tulis tepi kita fadilah kelebihan mendapat takbiratul ihram bersama imam. Fadilah tulis dan mendapat takbiratul ihram bersama-sama dengan imam itu adalah satu fadilat yang tersendiri yang memang disuruh bagi mendapatkannya. Siapa dia boleh takbir tul ihram bersama imam maka itu satu fadilat yang besar, fadilat yang yang besar. Kerana takbiratul ihram itulah suatu yang terpilih dalam sembahyang. Berdasarkan hadis Berdasarkan hadis Adi apa tu? Hadis uh, Yang diruayakan Hadis ni tak ada dalam mata ni Sebab tu dia tak ada dalam kurungan Hadis ni bunyi Inna li kulli safwah Wa safwatus salah At takbiratul ula Fahafizu alaiha Sesungguhnya Tiap-tiap suatu itu ada benda pilihannya Sofwah ni mana benda yang terpilih Macam kita kata pelajar as safwatul muhtarah Pelajar-pelajar yang terpilih Yang paling baik dalam kelas ni Cerdiknya Akhlaknya Juruhnya gitu. Jadi Maka dia kata setiap benda tu ada yang terpilih Dan benda pilihan sembahyang Ialah takbiratul ula maka lah kamu mendapatkannya. Nah, pelajar tanda itu hadis ini akhrajahu al baihaqi fi syu'abil iman nama kitab dia. Akhrajahu al baihaqi fi syu'abil iman dengan sanad yang dhaif. Kata di para muhakkik pengkaji kata sanad dia dhaif, lemah sanad dia. Yang sahih ada alhamdulillah. Yang sahih ada tengok dalam kitab. Dan kerana Orang yang melazimkan dirinya Kerana orang yang sentiasa Melazimkan itu maknanya orang yang sentiasa Dirinya mendapat takbiratul ihram Bersama imam selama 40 hari Dengar ni pelajar Siapa dia Boleh solat 40 hari Tak lupuk takbiratul ihram Maka dicatit baginya kelepasan daripada neraka Dan kelepasan daripada kemunafikan Sifat munafik Sebagaimana ini diriwayatkan dalam hadis Nabi SAW Hadis ini Man salla Pelajar buang kalimah alif tu Bukan sallallah, salla lillah Letak bagi Man salla lillah Kita lama ada alih juga Ha, kitab baru ni salah Dia tambah alih Man salla lillahi Arba'ina yawman Fi jama'atin Yudraku takbiratul ula Kutiba lahu bara'atun Bara'atan Bara'atun minan nar Wa bara'atun minan nifaq Artinya Sesiapa yang menunaikan sembahyang kerana Allah ha, Tengok lillah tu Sebab tu dia kata menunaikan sembahyang kerana Kerana Allah Banyak mana dia kata kerana Allah Kerana Allah Azza wa Jalla Selama 40 hari Di dalam jemaah Dan mendapatkan takbiratul ula Bersama ha bersama dengan imamnya maka dicatat baginya dua kelepasan iaitu kelepasan daripada neraka dan kelepasan daripada sifat munafik tulis itu pelajar-pelajar hadis ini rawahu at-tirmizi tulis tanda hadis riwayat imam at-tirmizi riwayat imam at-tirmizi dengan sanad yang hasan. Sanad dia hasan. Maknanya hadis tu hasan. Hasan ini termasuk adalah hadis yang baik yang sahih yang boleh kita amalkan. Jadi kita naknya ada setengah makmum ni bila dia mari pondok, ah dia kata kita kena duduk 40 hari sini. Nanti cukup 40 hari baru kita balik. Ah kata betul lah tu. Tapi yang dia, dia naknya dengar ni warga-warga pondok, warga mah, warga perak. Kita masuk pondok, kita duduk di sini. 40 hari. Tengok ni. La tafutuhu takbiratul ihram. Dalam hadis kata. Ha, La yaputuhu salatun. Jangan dia punya terlepas. Takbir yang pertama tu. Jangan lepas. Jangan tinggal takbiratul ula bersama imam. Maka dia akan dapat dua kelepasan. Yang pertama lepas daripada api neraka, yang kedua lepas daripada sifat munafik. Hadis ni rawahu Tirmizi bi sanadin hasan. Ha kena ambil lah punya kaedah tu. Kalau setakat 40 waktu, 40 hari dia pun dak. Hmm, tapi lelah lelah. Ha. Pagi pertama tak ada kopi. Orang yang mari ujo-ujo kau mak masbuk sama tidak mendapat kelebihan ini. Ha. Oh. Adapun pun uh, orang di Madinah ada satu hadis tanda hadis ni. Hadis Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ha. Man salla fi salatun. Siapa dia solat di masjid aku ni 40 waktu. 40 waktu di Madinah. Juga sama ini juga. Tak terlepas walaupun satu solat maka dia tulis lepah daripada nifak dan lepas daripada azab lepas daripada sifat munafik dan selamat dia daripada negara hadis ini uh, ulama hadis kata rawi dia nama Nubait bin Umar lemah lemah dia punya dia punya riwayat dia tu riwayat Imam Ahmad walaupun uh, lemah tapi kalau kita boleh solat 40 waktu tu solatlah jangan tak solat tengok dalam kitab kita ni sejarah Madinah, Madinah Munawarah. Kelebihan dia ada hadis ni. Hadis hadis 40 hari dan hadis 40 waktu ni kita letak dua-dua di situ. Alhamdulillah. Itu dia panggil kelebihan takbiratul ihram. Maka di sini para pelajar kalau kita boleh dan rasanya kena boleh lah. Jangan duduk main kalu-kalu gitu. Kena usahakan supaya kita dapat takbiratul ihram sekali dengan imam sentiasa. Ha, itu itu yang terbaik. Ni dok ni mari awal masjid, duduk jauh-jauh duduk belakang. Orang kau mak mari tolak ke depan. Tu imam baca Fatihah dia baru nak takbir, maka terlepahlah, lufuklah fadilat takbiratul ihram. Rugi ke tidak? Ha, jadi kita kena usahakan ramai di kalangan uh, ulama salafus soleh waktu dia nak mati anak dia menangis anak lupa nama syekh. tu anak dia dia kata anak mu jangan bimbang dia dia cakap anak dia ya. dia bukan nak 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 riak kepada orang dia kata mu jangan bimbang ayahmu insyaallah semenjak 40 tahun orang azan aku sudah berada di masjid masyaallah 40 tahun orang azan dia duduk di masjid dah mana takbiratul ihram tak lepas kita usahalah para pelajar usahakan supaya kita mendapat fadilat yang besar ini tamaklah kita letak tajuk baru pula as-sakinah berjalan dengan tenang ha, nah, tulislah dia punya tajuk tepi tu berjalan ke masjid dengan tenang jangan berlari jangan berlompat wa yundabu tarkul isra wa in khafa fawtat taharrum wa kadal jama'a alal asah illa fil jumaah dan disunatkan tidak berjalan cepat-cepat tidak berlari-lari ketika berjalan ke masjid walaupun ia takut terlupa fadilat takbiratul ihram bersama imam kenapa awak berlari tu eh takut tak ada takbiratul ihram dengan imam dah awak mari lambat buat apa kita lambat kita yang buat kacau lepas tu kita pula takut tak sempat Ah, patutnya tidak begitu. Mu takut tak sempat pergi awal. Itu dia punya tip. Maknanya walaupun ai aku kalau tak berlari, tak sempat takbir untuk dengan imam, tak sempat berlari. Ha, ah, nabi tak nabi tak ajar kita berlari. Dan demikian pula hukumnya kalau takut terluput jamaah. Hai. Hey. Ada satu rakaat je lagi tu. Kita apa per tok lagi dah orang panggil maraton ke apa lari laju ni nak suruh dia ke jemaah tak sunat ha mengikut pendapat yang asah melainkan dalam sembahyang jumaat maka dalam sembahyang jumaat lah ia berjalan cepat-cepat kalau ia berharap mendapatkan takbiratul ihram dia takbiratul ihram sebelum salam imamnya kenapa sebab solat jumaat wajib ber berjamaah wah oh, aku ni sudah lah Satu tak, tak, apa ni imam dah rokok dah. Kita pun berlari tukar kagia maraton lari cepat di masjid boleh. Nah, tapi kalau solat lain tak payah. Imam kita dah bincang dalam siri yang lepas. Sekiranya imam bagi salam, kita buat jemaah baru. Jemaah yang kedua. Pelajar-pelajar kena tengok balik kitab dan tengok rakaman. Mungkin ada yang terlepas. Tamat. Tajuk baru pula. Hukum menanti makmum. Ha, dia panggil intizarul makmum. Boleh ke tidak imam lewatkan sikit pergerakan dia kerana nak tunggu makmum baru sampai. Ha. Dan disunatkan bagi imam dan orang yang sembahyang seorang diri menanti masuknya seseorang ke tempat sembahyang itu yang berkehendak mengikutnya dalam sembahyang dua tempat dua tempat kita kena kena nanti yang pertama dalam rukuk boleh ha, pelajar letak yang pertama kita kena tunggu dalam rukuk kenapa dalam rukuk kena tunggu kenapa pelajar eh kenapa tunggu dalam rukuk siapa dia boleh jawab dia cerdik ha sebab Orang yang sempat rokok dengan imam Dia dapat Dapat rekaat nah, Pandar tu jawab apa tu nah, Kalau ayah dia ada boleh hadiah malam ni hmm. Yang kedua Tempat yang kedua tanda Tempat yang kedua yang kita minta tak tunggu Wat al akhir Dan pada tashahud akhir Kenapa? Sebab mengikut dalam mazhab syafi'i Tengok dalam siri yang lepas Kalau orang itu sempat takbiratul ihram Imam belum bagi salam Maka dia dapat pahala berjamaah Walaupun hujung-hujung ha, Tapi tidak full jamaah lah Tapi ada pahala jemaah Karena itu kalau kita yakin Bahawa Ada ada lagi jemaah yang akan datang Selepas pada imam bagi salam Kita tak usah masuk Kita tunggu Untuk buat jemaah yang kedua yang baru Wadah Jadi kita tunggu tadi kerana Allah Ta'ala ha, Tunggu kerana Allah Kerana nak bantu kawan kita Biar dia sempat, sempat dapat pahala berjamaah Dengan syarat Apa dia syarat? Tidak terlalu lama ha, Dengan tidak terlalu lama Dengan tidak membeza Antara mereka yang masuk itu Contohnya kita kata Orang besar nak sampai ni. Nah, kita tengah rokok, ada orang bagi tahu. Imam. Nu, YB baru nak sapa tu. Imam apa rokok selalu tunggu lama sebab nak boleh projek. Lah. Tak imam tunggu, orang kapur nak masuk. sami Allah lima hari dah lalu. Lah. Dia tak boleh membeza-bezakan di antara orang. Nah, kalau kita nak tunggu, lillah. Sebab tu dia kata kamu tunggu kerana Allah, Bukan kerana projek Bukan kerana orang itu Kerana orang besar atau orang kecil Tidak uh, Dengan tidak membeza-bezakan Antara orang yang masuk itu Walaupun misalnya kerana ilmu Ia ni bila ada orang alih yang masuk Bukan kerana orang besar Kerana kita nak beri peluang kepada dia berjamaah Dan demikian juga disunatkan menanti itu Di dalam sujud yang Kedua supaya makmu yang muafik yang terlambat boleh menghabiskan bacaan fatihahnya dan kemudian datang mendapat ke imam pada rukun-rukun kemudiannya supaya ia mendapat rekaat itu jadi payahlah kita duduk main lagu ni contohnya kalau di masjid kita ni ada jemaah tetap yang was-was jadi imam kena lamo semua lah kita takkanlah nak biarkan dia was-was seumur hidup. Si was-was itulah kena baiki diri dia. Menyelesaikan masalah dia. Berdoa dengan Allah Azza wa Jalla. Ambil ilmu motivasi bagaimana nak tinggalkan was-was. Kalau tidak kita kan duduk main menunggu dia. kita. Berapa lama nak tunggu? Duduk main bacaan apa ni was-was begitu. Jangan. Dan tidak disunatkan menanti orang yang berada di luar dari tempat sembahyang itu. Bunyi orang baru pakai kereta. nek, kayak bunyi kereta lah ni bunyi kan kalau dia koci kereta. Pek, ha, ah, ada orang mari tu. Tu email pun rokok lama tunggu. Hmm, tak ada. Kita tunggu dalam masjid tu ya ada. Walaupun masjid itu kecil dan juga tidak disunatkan menanti orang yang berada di tempat sembahyang yang biasa memperlambak lambatkan sembahyangnya tak usah tunggu lah memang dia duk buah siapa kau duk yoyah di belakang tu siapa kau orang, orang apa ni habis fatihah dan yang mentakhirkan takbiratul ihramnya sehingga imam rokok ada juga perangai lagi ni hak biasa hak ni ni solat terawih nah. ha. solat terawih dia tunggu dekat bunyi-bunyi nak rokok terbangun Allahuakbar lorak-lorak hmm Bahkan disunatkan tidak menantinya Sebagai pengajaran untuknya ha, Jadi kita jangan tunggu Orang lagu ni jangan tunggu Biar dia terlepas Apa perangai lagu ni Duk masjid main-main Kata Syekh Al-Fawrani Rahimahullahu ta'ala Haram menantinya Kerana datang rasa senang kepadanya ha, Tak apa Imam ni memang sporting lah Dia tahu aku tak kebel lambat Kita duk buah-buah kat belakang Forani kata haram tunggu orang okay, lagu tu. Jangan tunggu. Sebab kalau kita tunggu, dia buat perangai lagi pula. Lagi masalah kita dengan dia. Baik. Tamatlah kita isu menanti makmum. Sekarang ni kita pergi pula kepada al al-ahkam beberapa hukum yang berkaitan dengan solat jemaah hukum yang berkaitan dengan solat jemaah di antaranya meringankan solat maknanya cepatkan solat bilakah kita kena ringankan ataupun kita cepat mempercepatkan solat kita tu kerana beberapa sebab apa dia sebab dia tengok kita dan disunatkan bagi imam meringankan sembahyang dengan menunaikan perbuatan-perbuatan ab'ad sunat ab'ad dan hai'ah jadi kalau kita nak ringan setara mana pun nak cepat setara mana pun kena buat yang sunat-sunat jangan pakai tinggal tinggal gitu ya tak boleh cuma kita laju sikit Cuma ya, contohnya kalau kita kata dalam rokok kita subhanallah rabbi azim itu tiga kali yang pendek ya subhanallah rabbi azim subhanallah rabbi azim tak sedap ambil panjang-panjang subuh kudus tak ada yakni hendaklah sembahyang itu ringan tetapi dengan tidak meninggalkan sunat haiah sunat pergerakan tulis pelajar sunat haiah tu mana sunat pergerakan seperti bacaan tasbih rukuk subhana rabbiyal azim dan tasbih sujud subhana rabbiyal dan sebagainya dan sunat abad seperti kunut subuh dan tahiyat awal dan sebagainya Cara imam itu tidak membataskan diri Pada sehabis-habis kurang Dan tidak pula sampai memenuhi darjat Yang paling sempurna Jadi kita buat sekadar Boleh sampai kepada Melaksanakan rukun-rukun Tapi tidak terlalu panjang Melainkan bila makmum yang mahsurun Makna makmum yang terhad Terhad Meredai beliau memanjangkan sembahyang itu kita ni anak murid kita belakang ni orang hebat-hebat belaka, orang muda-muda, tak sakit lutut. Wah dah. Ha, maka boleh kita kita apa? Kita panjangkan solat kita. Ha, tapi kita tahu orang tua belaka sakit lutut, sakit gaut. Ha, jadi kita kena pendekkan solat. Pendek tu bukanlah sampai mereka wal asri dengan inna ataina je. Ha, kalau setakat setengah muka surat, muka ayat tu orang panggil pendek lah lagi tu. Surah Sabihis Smarabbikal Ala tu pendeklah tu. Yang panjangnya Surah Baqarah. Nah. Dan dimakruhkan bagi imam melamo-lamakan sembahyang, mana memanjangkan solat dia. Walaupun ia berqasad bagi orang-orang lain lagi boleh bersama dalam jemaah itu. Kita panjang ni sebab nak suruh orang ramai sembahyang. Makruh lagu tu. Kerana itu kerana itu boleh mengganggu ketenteraman mereka yang berada di belakangnya itu. Kita duk tunggu hok tak mari. Hok belakang ni apa ni resah kerana terlalu lama. Tak boleh. Ha makruh. Tadilah ke jangan terlalu lama lah sikit-sikit tak apa. Ha, lama sangat tidak boleh, panjang sangat pun tak ada juga. Orang tua-tua kita ni bukan dia larat, ha, dia tak larak juga tu. Baik hukum berhenti break emergency. Aha. Dengar ni awal. Hukum break emergency dalam solat. Ada ke tak ada? Ha? Ada. Bila? Tengok kita. Dan apabila seorang tengah sembahyang itu melihat kebakaran. Kita tengah semalam. Allah tiba-tiba api nyala. Sudah lah. Terbakar dah lagu mohon kan? Maka hendaklah ia merengkah sembahyang itu Baik yang sembahyang itu imam, makmum Atau sembahyang seorang diri Dan hendaklah ia merengkah sembahyang itu sampai kepada perkara yang wajib saja Wa iril maudhubi alihim waladhalin amin Allahu akbar ah, Lo tak pernah ni nak suruh Nak pergi api ni bahaya Ataupun bukan setakat jadi sembahyang yang sekurang-kurangnya dan bukan yang paling sempurnanya bahkan antara keduanya maknanya sederhanalah kalau sempat ada dah orang lain tapi kalau kita seorang ya tengok tak ada orang lain ha apa nak buat nak maya juga lah kawasan itu ha dalam keadaan sedemikian itu timbul persoalan tentang wajib atau tidak ada dua wajah dua wajah tu dua pandangan atau dua sudut yang mesti diperhatikan. Yang menyelamatkan ialah wajib merengankan sembahyang. Dan ada wajahnya memutuskan sembahyang. Bagi menyelamatkan hayawan yang dihormati pada syarat. Yang keduanya harus merengankan sembahyang itu bagi menyelamatkan misalnya seperti harta. Macam mana ni? Kita tengah semayang berlaku benda yang tidak bagus kebakaran kalau orang curi ke apa benda eh kalau orang mencuri kita tunggu habis maya pak dia eh ada ha, ha, maka kita kena berhenti semaya dia curi baik kita ni dia lopak lagi kita pun lopak juga pom pandai okay. boleh sebut eh ha, ambil balik kita punya baik oh, eh, tak apa aku maya cepat-cepat hmm, jawab dia kawan tu naik motosikal tak tahu ke mana dah eh sudah maya gililah hilah astagfirullah astagfirullah jumpa orang okay. Ha, kita kena tengok keadaan Cuma dia beza sini diantara Harta dengan nyawa Mana kalau benda yang menyebabkan nyawa Wajib kita kena berhenti Sebab nyawa ada berapa Satu je Harta boleh lagi cari lain ha, itu, itu perbezaan Jadi kita kena tengok keadaan lah Contoh kita tengah semaya Masjid tengah buat Depan tu ada lubang Lubang kali dalam lubang Tiba-tiba orang -tiba, buta mari peh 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 duduk mari. Ha sudah. Ha kata sudah dah lah. Pakcik ni jatuh dari lubang dalam tu. Mana agak? Nak semayah ke? Nak berhenti? Ha, Mungkin kita isyarat. Kita isyarat dengan, dengan takbir ke. Allahu Akbar. Tapi dia buta nak Allah Akbar pun dia tak nampak. Nak kata mana? Tak nak kata lubang tu. Boleh tengah semayah pakai lubang Ha, jadi kita kena tengok keadaan. Mana kalau perlu melibatkan nyawa kita kena berhenti solat kalau melibatkan harta tengoklah harta banyak mana kerugiannya banyak mana maka kalau melibatkan dengan kerugian yang besar maka kita pun boleh berhenti solat kalau kita katalah benda ni boleh lagi selamat sekadar kita rengkahkan solat je ha, tak apa percepatkan solat tapi kalau keadaan terdesak nak le, 5 minit lagi nak habis solat memang benda tu akan berlaku benda mudarat maka kita berhenti terus ha, solat boleh solat pula tapi nyawa orang ada ada pula nyawa kan ada pula tak ada lah nyawa kan boleh sekat tu ya. ha, ini bahaya kita kena tengok dia panggil maslah dan demikian juga hukumnya seperti di atas itu bila seseorang melihat hayawan yang dihormati di sesara. Mana haiwan hormat ni bukan babi dengan anjing. Tulis itu. Bukan babi, bukan anjing, bukan haiwan-haiwan yang berbisa, yang berbahaya hendak diunanya oleh seorang yang zalim. Orang ni apa ni? Orang ngen nak ke kucing ke apa benda? Kambing ke? Atau haiwan yang dimuliakan di sesara itu hendak tenggelam. Kambing nak tenggelam. Nak lari air Maka wajib ia menyelamatkan hayawan itu Dan memperlewatkan sembahyang kemudiannya Atau ia membatalkan sembahyang itu Kalau ia berada dalam sembahyang Atau kalau itu adalah harta yang bukan berupa binatang Maka haruslah ia menyelamatkan harta itu Dan mentakhirkan sembahyang Atau membatalkan sembahyang Jika ia berada dalam sembahyang dan makruh ia membiarkannya kita tengok keadaan lah kita tengok orang nak curi motor sikar orang ke ataupun kita tengok semayah air mari air hujan lalu akan buat lari semua benda-benda nak Ini kita berhenti cerita air hujan ni anak sekali satu tahun tu kita duduk tengah solat solat asar tak silap di khemah Mina di Mina dia eh, bina ni kalau air turun oh, daripada bukit tu laju. Kita tengah semaya sekejap ya. Hmm, sudah semaya tu. Selepas hok tak ada pelakon tu selepas. Nu uh, uju kain moh tu tak lawan. Dia punya cepat. Mana kalau ada seorang yang boleh menyelamatkan, dia betillah hok tepi pintu tu. Ambil barang-barang orang tu supaya tidak dilarikan oleh air. Ha, nah, itu di antaralah. Contoh-contoh penyelamat. Baik. Kita ambil satu lagi isu. Makruh memulakan solat bila dah qamat. Ha. Orang qamat kita nak mayat sunat. Boleh ke tidak? Ha? Tidak boleh. Tapi kalau kita tengah solat orang qamat, boleh ke tidak? Ha? Kita tengah solat, Allahu akbar. Nak maya. Eh, tu ikut bila kau mak Allahu akbar Allahu akbar Nak berhenti ke nak teruskan? Tengok kita tu jangan gaduh jawab. Kita baru masuk masjid nak solat qabliyah, nak jaga ni projek mega 12 rakaat. Hmm, tak ada akad takbir imam solat. Boleh takbir, boleh solat ke tidak? Ah, ha, tengok jawapan. Dan makruh dimulakan sembahyang sunat apabila iqamat mula tukang iqamah. Oh dia panggil tukas ini, muazzin. Mula melakukan iqamah. Walaupun itu dilakukan tidak dengan kebenaran imam. Yang penting orang oh, iqamah. Ha, maka tak boleh kita mula lagi. Tak boleh dimulakan lagi. Mana dalil? Tulis dalil. Hadis yang diriwayat oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Iza uqimatis salah fala salata illa al maktubah idza uqimatis salah apabila didirikan solat iqamat solat maka tak boleh lagi kita solat kecuali solat fardu sahaja solat sunat tidak dibenarkan lagi solat sunat tidak dibenarkan lagi hmm. Baik, itu itu orang tak mula lagi. Kalau tak mula, tak boleh mula. Ah sudah. Habis. Saya punya projek mega tak dapat lagi ni. Projek mega tahu. Kelebihan solat 12 rakaat boleh pahala Baitun bil Jannah kan. Ah, baik, kalau tak solat lepaslah. Ha jawabnya awak boleh qada bila? Lepas solat Zuhur kita qada qabliyah Zuhur. Jangan duk balang itu email. Jangan berebut. Wadah. Ha. Dengar cerita baru ni? Tok Bilal kena tumbuk. Kau tak dengar lagi. Dengar dah? Ya, yeah, kau tak cerita-cerita lagi sini. Ada sahabat anak ni, dia tok email juga. Dia satu sebuah masjid tu, dia tulis di tulis di skrin tu, 15 minit lagi komat. Pak cik ni memang jaga. Solat qabliyah bang dia jaga. Satu hari tok Bilal orang. Tak bila kelang kabut nak cepat, dia pergi di koma awal. Tak ada cukup lagi tempoh. Tempoh hot jazz 10 minit tu, Dia koma dah. Tak tahu nak gimana. Oh, pak cik ni nak maya beliah tak ada. Dia tunggu lepas maya tangganya tumbuk. Belabok bui ha. Apa ni? Orang nak maya sunat pun tak ada ni. jangan. Ha, jadi kita jangan sampai bertumbuk tak bila. Kalau kita tak sempat, kita buat macam mana? Tumbuk la kalau tak ada kita qada qabliyah selepas solat. Ha. Makna lepas maya zuhur tu kita kena yang empat rakaat lah. Qabliyah dua, ba'diyah dua ataupun enam rakaat. Qabliyah empat, qabliyah empat, ba'diyah dua kan. Jadi jangan tumbuk jangan. Hei tumbuk dia. Baik tengok tengok keadaan keadaan yang kedua. Dan kalau seseorang itu sudah berada dalam solat, dia mayat Walhal ikamah disu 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 disuarakan, maka hendaklah ia menamatkan sembahyang itu, kalau ia tidak bimbang terlupuknya berjamaah. Ha, maknanya kalau dia kata, ha, kalau tidak, yakni kalau ia bimbang terlupuk sembahyang jamaah, kalau ia meneruskan sembahyang sunat itu semasa sampai habis, maka sunat ia memutuskan sembahyang itu dan masuk bersama jemaah yang ada itu selama ia tidak mengharapkan ada jemaah yang lain lagi daripada itu. Ha, jadi kita kena ingatlah. Manakala kita duduk semaya dah, Allahu Akbar, kita duduk rekaat yang kedua dah. Rekaat apa, apa? Yang kedua. Maknanya, kita pelaju sikit, dah. Masih sempat lagi, Rekat yang pertama bersama imam Maka teruskan Tak payah berhenti Tapi kalau kita baru akad takbir Allahu Akbar Untuk bila pun Allahu Akbar Allahu Akbar nah, Kita boleh kita boleh break Boleh berhenti Berhenti di mana? Berhenti tengah jalan Wah. Hmm. Kalau nak sudah dah Sudah nah. Tapi kalau terlepas jemaah Jangan Sunat memutuskan sembahyang sunat itu adalah dalam keadaan selain daripada sembahyang Jumaat. Ha, oh, kalau kau kata Jumaat, ada pun dalam keadaan sembahyang Jumaat. Maka wajib orang yang sedang sembahyang sunat itu memutuskan sembahyang sunatnya supaya ia dapat melakukan sembahyang Jumaat dengan imamnya sebab itu adalah wajib. Maka kalau sembahyang Jumaat wajib dia kena putus sembahyang dia tu. Sekurang-kurangnya so, ia mendapat rakaat kedua bersama imam. Maknanya kalau orang tak ada satu rakaat pun dengan imam, maka dia tak dapatlah Jumaat pada pada kali itu, pada pada minggu itu. Adapun selain daripada Jumaat, Jumaat juga kalau ia berharap ada lagi jemaah lain yang ia, ia boleh berjamaah bersama-sama, maka tidak sunat ia membutuhkan sembahyang sunatnya itu sebab ia boleh berjamaah dengan jemaah yang lain itu. Ini pekah dalam mazhab Syafi'i. Ada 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 pandangan ulama lain kata dak kita tetap kena putuskan solat sunat kita sebab nabi sebut dalam hadis tadi iza uqimatus solah ha fala solata illa al -maktubah. bila sudah di ayat sudah diqamatkan solat maka tidak ada lagi solat kecuali solat fardu jadi tak boleh kita nak tangguh-tangguh tak boleh kita nak nak apa nak senang-senang eh -senang. uh, ana tertinggal hadis tadi satu tengok balik muka surat 175 dalam bab as-sakinah nabi kita kata apa jangan berjalan cepat disunatkan tidak cepat mana dalil nah tulis habis tulis hadis dalil dalil dia letak dia pelajar letak tulis hadis an abi hurairah radhiyallahu anhu qala sallallahu alaihi wasallam idza nudiya bis salati fa'tuha wa antum tamshun apabila dilaungkan azan untuk solat hendaklah kamu pergi ke tempat solat dalam keadaan kamu berjalan wa alaikumus sakinah kamu berjalan dengan tenang jangan melompat jangan berlari jangan berunga fama adraktum fasallu di mana tempat kamu sempat bersama imam salatlah wa ma fatakum yang mana kamu terlepas rakaat tambahlah sempurnakan dia. Jadi hadis ni rawahu Muslim, hadis yang sahih. Ha nah, tu. Kan? Ha. Jelas dah kita. Hadis ni jelas bahawa jangan berlari ke solat. Jangan bongga, jalan tenang-tenang, jalan ke hok-hok. Kalau kita rasa rugi tak dapat solat bersama imam dengan takbiratul ihram, Jangan berlari, pergi awal. Pergi awal kita dapat. Alhamdulillah. Tamaklah perbincangan kita pada kali ini para jemaah sekalian. Insya-Allah kita akan sambung dalam siri akan datang masalah masbuk. Masalah masbuk eh uh, wa tudraku raka'atun limasbuqin. Tulis itu masalah makmum yang masbuk bagaimana mendapat mendapat rakaat insyaallah dalam siri yang akan datang subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh